contoh lah iPhone 3S baru 1 million kot. Owner ikas kat luar sana tak ke? Geram tengok ni. Oh. Saya sendiri tengok pun wow, amazing. Berbeza sangat dengan lama tu. Sangat berbeza. First, saya nak bagi tahu dia ada dua conversion. Satu one to one, lagi bukan one to one. Bermaksud satu kena tukar full set, satu lagi conversion tukar bumper dengan lampu saja. Bonet pakai balik dengan fender. Ada dua option. Jangan. Habis yang ni dia buat apa? Yang ni daripada E53 pre-facelift, kita jadikan dia E63S facelift 1-2-1. 1-2-1 bermaksud, saya ada cerita sebelum ni, macam mana E63S facelift, macam tu lah rupa dia. Dia bumper dia panjang, dia ada wide body, dia punya bonet dah ada macam ni, dia tak ada pakai. Fender tu tukar sekali? Oh, owner kena tukar sporing lah. Dalam sangat buat body je. Tapi kan siap ada lekuk ni semua. Memang, dapat sekali je. Yes, satu set dia memang datang satu kali. Cantik, okey. Good. Nah, cakap not bad. Dia punya design dia, rupa baru dia. Wow. Sangat. Eh Faiz, tu apa? Ini pun sama projek sebiji lagi. Sama dia buat. Macam oh, ni yeah, rupa. Macam ni pun sama. Berbeza enjin saja. Kalau tepi side skirt dia lebih kurang macam AMG lain, tapi bezalah daripada segi trim dia ni. Ini dia boleh separate. Dia lagi keluar sikit daripada original. Tu dia nampak orang cakap wide sikit lah, ada design sikit. Ha, tepi ni je. Kita pergi belakang, jom. Belakang semua tukar kecuali panel body saja. Oh. Kita tukar bonet, kita tukar lampu, kita tukar bumper. Plug and play. Fitting cun cun Cina. Cantik. So daripada rupa-rupa bontot besar, kita jadi bontot dia kecil dan seksi. Ha, kan cantik ada macam bentuk. Macam nampak new generation terus eh. Ha, memang new generation. Mana ada lagi E-class baru lagi. Ooh. Inilah E-class yang live sekali balik. Sekarang baru sekali ni kita dah buat sebiji, and then tunggu itu sebiji. Ah, ini kita review ini dulu. Tengok apa perbezaan dia. Beza color saja. So ni jimat berapa ratus ribu boleh? Kalau baru, contohlah E63S baru 1 million kot. E63S lah. Firstly, 1 million. Kalau convert, pejam mata lah korang. Pak, beli sweat lah korang. Baik, buka base. Okay, stop. Nak. Sebab dia rupa lain kan? Betul. So, abah-abah kat luar sana tu yang pakai E-class, tak kisahlah. E200, E250, E300. Ada plan ni nak convert kepada ni? Come on. Kami boleh buat. Kalau tak nak E63, ambil E53. Kalau tak nak E53, ambil AMG Line. Facebook. Terima kasih. Jangan lupa follow, like, komen dan share dan seterusnya.